Abang, abang. Yo. Hari ni kita nak jalan buah ni. Masuk Pak Karo ni. Dalam masa 10 minit boleh? Dalam masa 10 minit? Yo. Gabriel tu? Beluk pabrik, telur radar, suk keting, kuti ala anak sifu. Pabrik beluk, telur radar, suk keting dengan kuti ala anak sifu. Yo. Dalam masa 10 minit? Haa, 10 minit. Haa, boleh. Hamari. Okey. Okey, mula-mula kali kita buat suk keting dulu. Saya ikut air. Oh, tak boleh. Tak boleh. Buat video mata. Okey. Dalam masa 10 minit, kita akan cuba siapkan suk keting dah. Suk keting, Pak Karo. Mula-mula kali kita buat suk keting. Kita akan sok kerok hang. Lepas kita akan perasa dia. Alright. Okey, telur ada. Ada tak telur ada putih? Okey, telur ada. Hang. Ikut air, ikut air. Alright. Lagi gawa. Sefu. Kita nak nasi sefu. Okey. Sok keting siap. Okey, sok keting siap. Okey, next kita akan buat kuti ala nasi sefu eh. Berapa minit dah masuk? Tujuh. Okey, dah masuk 3 minit kita siap sahaja. Yang. Okay, next kita akan buat kuih ala anak sifu eh. Kuih ala anak sifu. Kita akan masuk rasa. Kemudian kita akan masuk air. Lepas masuk air, kita akan masuk akan masuk lauk dia, sifu. Kita perasa dia. Kita perasa dia. Kita stok. Gula, ajinomoto sikit dengan garam. Alright. Kita masuk kerok, bunga gobi. Okey, itu je lah. Telur radar. Okey, kita akan perasa dia pekat kerio dengan tepung jagung dengan air lima. Okey, telur radar nampaknya masuk ya. Kita akan telur radar, kita sambung. Kita masuk sedikit air. Berapa minit tu? 3 minit tu. Okey. Okey, last kali kita akan masuk sayur dia. Okey, kuih ala anak sifu siap. Kita pun cak puak buah hari ni. Kamu pabrik belum? Pabrik belum. Okey. Kita masuk kuali dulu. Lepas pabrik belum, kamu? Ada tak? Ada. Okey, telur ada tu yang. Okey, telur radar siap. Okay, last kali pabrik beluk. Dan ni masa berapa minit dah? 3 minit. 3 minit 50 saat baru. Aduh. Very easy lah, geng. Ada beluk-beluk. Okey, mula-mula sekali kita masukkan beluk, putih pabrik beluk. Kita akan katok. Beluk kita akan ambil sirah sikit. Masuk. Bawang besar sikit. Kita tumis dia sehingga dia naik bau. Kita ambil cili bubuk.
Ah, buah katuk. Buah katuk tak ada lah. Ha, buah katuk tak ada lah. Ha, lepas tu kita akan masuk sedikit air. Lepas masuk air, kita perasa dia yang. Kita akan bubur daun lima sikit. Daun lima. Carrot. Bunga kopi. Tercak puak bahaya. Ha, lepas tu kita perasa dia. Kita perasa dia dengan saus tirai. Saus cili. Gula. Cikgu. Daging dengan jenama tu. Lepas tu last kali. Kita masuk sambal, belacan, serba guna kita. Alright. Masuk. 5 minit lagi. 5 minit lagi. Oh. Mudah ni. 10 minit terlalu lama untuk bagi apa-apa. Okay, last kali. Last kali kita akan masuk kacang panggang. Okay. Pabrik look siap. Okay, dah ada masuk apa minit? Dah ada masuk. 6 minit ni saat. 6 minit 55 saat. Okey, lulu. Tu ya. Jok ni. Okey ni deh antara dalam masuk 6 minit. Dalam masuk 6 minit 55 saat. Oh, 6 minit 55 saat. Apa we mampu buat empat benda ni deh. Dalam 6 minit 55 saat. Okey. So, yang mana nak challenge apa gue lepas ada ni, ha, boleh tinggal komen bawah dek. Ha, macam nak challenge apa-apa benda pun ikut lah. Dalam masa-masa apa minit, boleh teke. Boleh teke, boleh komen bawah. Tak ada? Dan so, siapa-siapa nak rasa masakan macam apa gue ni, boleh mari ke kedai apa gue, selera dusun dia dek. Selera dusun dia, setiap air apa gue cuti. Kedai BW buka pukul 4 petang sehingga 12 malam. So itu saja. Siapa bagi sedap, Allah bagi sedap dia. Amal.